Satu, dua, tiga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oke. Thank you. Okay, besok baju baru kan? Ya. Okay. Kita dah tahu sikit supaya Uncle boleh distribute baju. Okay. Eh, pizza tu ada lagi. Ada dua box lagi je rasa. Mana Ilan tak kena lagi. Okay, makan-makan. Tengok semua.